Hai, saya Fandi Mat Said dan hari ini saya nak berkongsi cara paling mudah dan cara paling selamat untuk mengatasi masalah batuk yang berpanjangan. Okey, tapi sebelum tu saya nak minta anda untuk subscribe channel saya. Anda boleh like, anda boleh komen dan boleh share kepada rakan-rakan yang lain. Okey. Hai, kita bertemu kali. Okey, so hari ni saya nak share apa suplemen yang terbaik untuk mengatasi masalah batuk. Okey, batuk ni biasa melibatkan dengan paru-paru. Lagi-lagi bila sekarang ni dah ada masalah COVID-19, so memang kita sangat risau sekiranya masalah batuk ni berpanjangan. Yalah, kalau kita batuk je sekarang, orang dah mula macam pandang macam macam kita bawa virus lah. Okay, so memang tak apa elok lah kalau kita nak kekalkan batuk tu secara panjangan. So hari ni saya nak share ada beberapa produk yang sangat bagus dan sangat mudah untuk didapati dan sangat selamat. Okay, yang pertama adalah Vivix. Okay, Vivix ni fungsi dia adalah untuk memperbaharui sel-sel mati. Maknanya dia renew sel yang tak elok dalam tubuh badan kita dan dia akan pulihkan kita punya pihak badan dan memerlukan antioksidan yang sangat tinggi, iaitu Vivix, okey, daripada buah beri. Okey. Yang kedua adalah Nutriferon. Okey, Nutriferon fungsi dia adalah untuk mempertingkatkan sistem imun badan kita. Okey. Tingkatkan sistem imun badan. Bila sistem imun badan kita meningkat, barulah senang untuk melawan virus-virus yang ada dalam badan kita. Okey. Seterusnya adalah vitamin C sustain release. Okey. Vitamin C ni pun bagus untuk meningkatkan imun tubuh badan kita. So memang tubuh badan kita memang perlukan vitamin C. So dia memang cepatkan respon, dia cepatkan respon imun kita dalam untuk menangani masalah kesihatan tersebut lah. Okey. Yang seterusnya adalah Carotomax. Okey, Carotomax ni berfungsi untuk pemeliharaan tisu paru-paru. Maknanya dia boleh pulihkan paru-paru punya masalah tisu lah. Okay, so Carotomax ni pun bagus. Di samping tu, Carotomax juga bagus untuk kesihatan mata kita. Okay. Yang seterusnya adalah Omega Guard. Okay, Omega Guard ni adalah himpunan Omega 3 yang dikumpulkan daripada minyak ikan terbaik yang sangat bagus untuk melancarkan peredaran, maksudnya melancarkan kita punya paru-paru punya fungsi. Maksudnya dia lancarkan perjalanan darah ke paru-paru kita. Maksudnya memang sangat bagus. Memang dia lancarkan salurannya lah. Okey. Selanjutnya adalah vitamin E. Okay, vitamin E ni fungsi dia adalah melindungi tisu paru-paru dan memegang oksigen kepada sel. Maknanya kalau sel kita dah sihat, vitamin E ni fungsi dia untuk mengekalkan dan membekalkan oksigen. Oksigen yang sangat baik lah. Okey. Yang selanjutnya adalah zinc complex. Okey, zinc complex ni apa? Zinc complex ni bagus untuk menggalakkan fungsi imun dan fungsi pemulihan. So jadinya benda ni memang sangat bagus, memang sangat berkesan untuk menangani masalah batuk yang berpanjangan. Okey, saya ulang, beberapa produk tu memang sangat okey, memang sangat keberkesanan memang okey dan selamat lah. Okey, yang pertama adalah Vivix, okey, Nutriferon, vitamin C, Omega Guard, Carotomax, vitamin E dan zinc. Okey. Anda boleh macam mana dapatkan produk ni? Anda boleh klik link description yang saya sediakan dekat bawah tu dan saya boleh suggest ikut bajet anda. Okey. So ni antara produk yang saya boleh suggestkan dan insya-Allah saya boleh konsult secara percuma. Jangan lupa untuk subscribe channel saya, boleh komen, boleh like dan juga boleh share. Okey. Terima kasih kerana sudi menonton video saya. Okey, bye. Kita jumpa lagi.